Tak masuk itu. Saya orang kata 10 kilo start from ni. Tunggu 15 masuk dulu. Tuan jaga yang 10 yang yang orang yang lemah sikit ni. Tak boleh kejar. Yang melio je. Ada shortcut. Kita apa 30 eh? Apa? 33. 33 eh? Janganlah. Baik, 23 cukuplah. Bayarlah, bayar bayar. Bayar dia datang sini. Nak keluar lagi dari sini. Sikit bari. Kalau tak aku dah. Belakang tak boleh? Belakang tak boleh? Taklah pusing, dia tak masuk. Dia tak boleh selfie with me. Boleh, boleh. Tapi takut dia dia follow the face. Oh, tak boleh buat. Tak boleh buat. Tapi dulu air ada satu bagi dia buat dan tutup lah. Bagi dia dulu air buat nama belakang semua kamera nama dia. Lepas tu tak pakai. Masuk frame. Dah masuk frame. Haa, tu tengku. Okay, kita akan memulakan perjalanan. Ya, tu melangkap-melangkap. Dekat starting point. Dia bukan batik. Ada bukan komodo ada, ada baju, baju kurung pedah pun ada. Ui, berbagai kostum yang hebat-hebat sekali. Wow. You are looking good. Jangan hong ye lagi. Boleh ke santai hong ji. Wah, wang pek, wang nam. Koi sai. Fantastic. Very nice. Ya, jangan lupa kita lampai tangan. Please wave your hand. The Roy Henderson. Teruskan lampai tangan anda. Come on. Dan rakamkan kerja sejarah ini. Dan jangan lupa untuk upload di sosmed masing-masing dan hashtag Larian Hari Kejayaan Sultan Nazrul Shah 2024. A year to remember as moving on to the 11th month of the year 2024 with 2025 coming up to you. To all of you, we wish you a pleasant Sunday morning, a run that brings fostered relationship between family members, friends, neighbors and buddies. Thank you for taking part in this Sunday morning's run. It's time for a quick carol. Yes, as you may say, thumbs up as we bring you nothing but incredible admiration. There you go. Di mana larian Hari Besar Sultan Nazrul Shah merupakan satu larian kelainan yang diadakan. Okay, come on, 10 kilometer. Kalau boleh cepat sikit. Bergerak. Selepas sini kategori 7 kilometer. This morning's runners, you can see, bringing to you 4,623 runners here at Dataran Pavilion here. Yeah. Dia pasti kategori 7 kilometer dah tak sabar pilih.
dah habiskan dulu 10 km. We bring to you right now from the morning radio channel here from Sir Elton John, Crocodile Rock, great song. Yes, everybody, don't forget. Yes, there you go. This is Stick Up Live here, brought to you everybody. Here's me. Here's me, man. Not by the banana.
我要给他解包给你了。然后，不要着急，不要着急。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